ordinary differential equation or ordinary differentiation, we just have only one variable though. Okay, only one variable. For example, y in terms of x. So if we want to find the derivative of y, means we have dy dx. Macam tu. This is only for one independent variable. Okay, itu untuk case one independent variable. But for now, we have partial derivatives. Means we have more than one variables, more than one independent variables lah. Okay, for example, let's say we have z in terms of x and y. So we have here two independent variables. So in this case, in order to find the derivative of z, we will have del z over del x. And another one is del z over del y. Dia lain notation dia. Yang ni d, dy dx. But when it comes to more than one variable, okay, if you want to find the derivative, we will have this notation. Nama dia del z over del x. And then this one del z over del y. Lain Kalau D, solid differentiation, only one variable. But if you have more than one variables, then the operator becomes del. Itu you kena tahu lah, mula. Okay. So first of all ni kita belajar domain macam biasa lah guys, yang kita belajar dalam chapter 2. Domain trigonometric function, dia adalah all real numbers ataupun we also can denote this as from negative infinity up to infinity lah. Dalam solution ni untuk trigonometric function, tak ada apalah. From negative infinity up to infinity, or you can write your domain like this. And then for the case of ln 3 minus x minus y, kita punya syarat kalau ln 3 minus x minus y must be greater than 0. So samalah. Question B. Yang ni. This one. Okay. Saya tersilap ni tadi. Ni ke atas. And then yang bawah ni pun samalah, kalau square root sign dia mesti greater or equals to 0. Dia benda yang sama macam chapter 2. Saya tak nak discuss panjang sangat lah pasal benda ni. Okay, so now let's take a look at exercise 3.1. Exercise 3.1. Question number 1 is very simple. You just need to substitute the values. Okay, so dalam case ni x equals to 2 and then y equals to 2 jugalah. So maksudnya you masukkan nilai tu, insert the value. Okay, and for B we have x equals to negative 1 and then y equals to 7. Ni tak ada apalah, you can just calculate. Domain pun sama, saya tak nak touch lebih sangat. Alright, so let us do question number 3, graph sketching. Memandangkan graph sketching ni masuk lagi dalam chapter 4 nanti. So let's take a look at this question. Okay, question A. Question A tu apa bentuk dia guys? Solution. Alright, first of all, we let z equals to fxy. Okay, so since fxy equals to negative 2,
So we have z equals to negative 2. So when z equals to negative 2, in 3D, it becomes a what? Bentuk apa nama dia ni? Plane. Plane, yes, a plane. Okay, it will be a plane. So kalau you ada 3D ni, x, y, z, z equals to negative 2. Let's say here negative 2. So we don't have what? Variable. Dalam ni tak ada apa? X, Y. Yes, no x and then no y. Alright. So it should be parallel along x and parallel along y, isn't it? So parallel along x, you tariklah ke belakang dan ke depan macam tu. Okay. Lepas tu dia parallel sepanjang paksi y. Buatlah garisan parallel ni. Okay, so last sekali just sambung je lah. Depan belakang, belakang depan. Just as simple as that lah. Saya ingat saya buat ni. That's the plane when z equals to negative 2. Okay, next question. B bentuk apa ni B? Semalam baru Linear. yelah linear. Dia bentuk apa? 3D. 4 minus y. Ku parabolic cylinder. Semalam baru Untuk test. a line graph. Lain. Plane. Plane juga. Bukan madam. 3D kan 3D plane lah. Ini plane tadi kan. Ini pun plane. Kan 3D. Dia let z equals to fxy ni. Okay. Aduh. So question B. So fxy equals to 4 minus y. So z equals to 4 minus y, z plus y equals to 4 guna intercept form. So z over 4 plus y over 4 equals to 1. So dia parallel sepanjang paksi apa ni guys? X. X, okay, very good. So dia parallel sepanjang paksi X lah. So now you tariklah ke depan boleh, ke belakang boleh. As long as dia parallel sepanjang paksi X. Apa saya punya pen ni? Okay, next question 3C. 3C bentuk apa? Plane juga. Plane jugalah. Dia bentuk macam triangle, isn't it? Dia plane juga, betul lah, dia plane. Z equals to 5 minus 10x minus y. So, kita ada 10x plus y plus z equals to 5. Soalan graf kecil semalam boleh jawab tak? Simple je kan? Semalam punya soalan. Boleh. You ubah-ubah je position variable tu. Terus dapat, nampak terus. Madam, semalam dia suruh name kan. Kalau tak name tak dapat markah kan. Tak dapat. Markah name tu satu. Kalau tak ada Bukan madam nama dia. yang semalam tu ke? Ya madam. Satu plane, satu lagi apa? Hemisphere. Hemisphere. Cone. Cone lah jawapan dia. Cone. Ke sfera madam. Tapi kalau saya terbuat yang 2D punya macam mana madam? Lah, soalan tu nak surfaces 3D lah. Alamak. Kalau buat 2D, itulah, tak apa, tunggu je lah keputusan. Madam, tolong tanda markah dengan kasih sayang. Bulan puasa ni kan, doa banyak-banyak. Okey, 10x per 5 ni jadi apa ni? Yang ni?
2. Eh. 2 lah. Jadi X per apa? 5 per 10. 5 per 10. Jadi 1 per 2 lah kan? Yes. Okay. So jadilah triangle. Semalam punya soalan tu dia sebenarnya ada part senang, dia ada part tricky. Suppose soalan graph sketching tu senang je sepatutnya. Yang part yang tricky saya rasa soalan chapter 1 jugalah. Line and planes tu mungkin student akan confuse sikit. Equation of line and planes tu. Tapi so far saya tengok ada je boleh jawab. Okay lah. So 1/2, divide pula 5 then 5. Alright. So next. Ni apa? Question D. Ini expert dah ni you all ni. Kon pula. Mana? Hemisphere. Mana korang confuse dengan kon dengan Hemisphere. hemisphere ni? Ini hemisphere. Hemisphere belah mana ni? Belah kiri. Belah Z. Belah Z, betul. Ni kan Z. Mentang-mentang tukar jadi fxy betul pening. Ni kan Z ni. Saya lihat ni adalah sama dengan Z tadi. Atas. Ya, madam. Yes, betul. Sebelah atas. Okay, very good. So, you all boleh dapatlah bentuk hemisphere. Saya buat juga soalan ni sebab just untuk revision lah. Nanti chapter 4 guna balik ni. Nanti you kena calculate volume of hemisphere, volume of a cone, macam tu. So that's why you kena expert on graph sketching. Sebab apa? Sometimes soalan tu dia combination tau. You kena combine graph tu. Plane dengan silinder ke, macam tu. So you kena tahu lukis. That's why saya buat juga soalan ni. Domain dah tak keluar dah. Jangan risau. Soalan domain-domain ni tak keluar dah. Okay, yang ni apa radius dia ni? Hemisphere ni? 3. 3, yes. So 3 ke atas ni. Next last. Ni bentuk apa? Silinder. You go cylinder. Parabolic. Parabolic cylinder. You go Paraboloid. parabolic cylinder. Paraboloid. Paraboloid nama dia. Paraboloid. Paraboloid ni menghadap ke mana ni? Z juga. Z kata dia mangkuk tom yum ke menghadap ke atas ke terbalik? Dia positif. Atas. Dia atas. Kan senang macam tu. Tapi. Apa tapi? Tak apa. Masih terfikir soalan semalam. Jangan dikenang sejarah yang lalu. Move on. Puasalah dengan tenang. 30% guys, tu. next week you all meet cuti midterm tau. Tahu tak cuti next Ya, week? madam. Seminggu, so tak ada kelas tau next week. Rehatlah you all. Ya, madam seronok. Okay, so dah habis 3.1. Alright, now ini yang penting ni, partial derivatives ni. Jom kita tengok partial derivatives. Nota-nota ni boleh baca kan. Solution semua dah complete. Saya nak buat exercise. Okay. What is partial derivative? Partial derivative ni adalah differentiation for the function more than one variable, more than one independent variable. So it becomes partial. Macam saya explain awal-awal tadi, kalau differentiation biasa, satu variable dia adalah D. Tapi bila dia partial, dia akan jadi del. Macam tu. Find the first partial derivatives. Okay, first partial derivatives means
Okay, 3.2. Sikit lah nota sikit. Partial derivatives. Okay, let's say we have a function of more than one variable. So the easiest one is fxy lah. Okay, where here we have two independent variables which are x dengan y. So the differentiation of f would be either with respect to x or with respect to y. So dia akan pecah dua lah. First partial derivative bermaksud kita differentiate partially once, sekali. Okay, for example, if we want to differentiate f with respect to x, dia akan jadi macam gini. Del f over del x. Okay, and if we want to differentiate function f with respect to y, dia akan jadi del f over del y. Alright. Another notation for the partial derivative is we can have f subscript x. F subscript x. Dia bukan, you tak boleh tulis macam ni Student suka tulis macam ni. Bukan ni salah. Ini bukan partial derivative. Dia mesti subscript. Dia mesti x tu kecil kat bawah. Ni salah yang merah ni bukan. Dia bukan macam ni. Okay, dia mesti f subscript x. Sama juga macam untuk differentiation with respect to y, we will have f subscript y like this. Okay, this means first partial derivative. Dia akan ada banyak guys. Dia akan ada second order, third order. Dia boleh jadi banyak lah sebenarnya. So kita hari ni kita fokus pada first partial derivative dulu. Yang ini. Alright, so let us do exercise 3.2, question number 2. Find all first partial derivatives of each function. Maksud dia adalah you kena cari fx dengan fy lah. Cari del f del x, cari del f del y. Dua tu. Okay. So maksud dia ni ialah bergerak pula. Fx and fy. Macam tu. So jom kita buat satu-satu soalan ni. Question 2a, we have fxy equals to x minus 4y to the power of 6. Okay, so find fx. Cari fx, differentiate f with respect to x. First kali 6 tu you bawa ke depan, bring this forward here. And then x minus 4y to the power of 6 minus 1, so it becomes 5. Okay. Now guys, when we said that differentiate with respect to x, bermaksud x tu variable. Okay, jap saya contoh kat sini When we differentiate with respect to x, bermaksud x tu adalah variable. X variable, and then the other one, y itu jadi constant lah. Y constant. Gitu. Kalau kita differentiate terhadap y pula, y yang variable. Okay, so x tu akan jadi constant. Apa maksud constant ni guys? You kena anggap dia satu nombor. You kena letak dalam kepala, you kena imagine seolah-olah kalau differentiate terhadap x bermaksud y tu dia ada satu nombor. Macam kata nombor 5 ke, nombor 10 ke, macam gitu.
Contohnya kan, you kena letak dalam kepala you, okay, misal kata soalan ni kan, kita nak differentiate terhadap X. So, X lah variable kita. So, bila X variable kita bermaksud yang bukan variable tu jadi constant. So, you kena anggap Y ni seolah-olah nombor 10. Macam tu. You kena anggap Y tu semacam satu nombor. Sekadar constant sahaja. So, what happen guys, bila kita nak differentiate ni, as I mentioned earlier, 6 bawa ke depan and then X minus 4Y to the power of 5. Darabkan dengan you differentiate X tu terhadap X lah. So differentiate X terhadap X, you dapat apa? Dapat 1 kan? Yes. Macam tu. So we will have 6 X minus 4Y to the power of 5. Itu je lah jawapan dia. Okay, itu baru Fx. So kena cari Fy pula. Sebab dia nak all first partial derivative. Maksud dia nak dua-dua. Dia nak Fx, dia nak Fy. And then cari Fy. Again, sama juga. Sekarang ni apa yang variable? X. Y. Y. Constant tu adalah X kan? Okay, so kena anggap X tu pula sebagai satu nombor. So bila ni nak differentiate, 6 samalah. 6 bawa ke depan. X minus 4Y to the power of 5. 5 multiply with Negative 4. Negative 4. Okay, very good. So we will have negative 24 times X minus 4Y to the power of 5. That's it. That's the answer. Okay, question B. 2X tambah 3Y kuasa 3 to the power of 1/2. Buka-buka saja. Macam mana ni? Fx kita samalah 1/2. 1/2. Lepas tu, ni pun sama. To the power of what? Negatif 1/2. Negatif 1/2 sebab 1/2 minus 1 kan? Yes. And then multiply with 2. 2 sebab differentiate X tu. Okay, so 2 dengan 2 boleh cancel. Yes, this one can be cancelled. So we will have 2X plus 3Y to the power of 3 to the power of negative 1/2. Or you can also write this as 1 over square root. Yes, very good. So we have this 2x plus 3y cube. Macam ni lah. So that's the answer. Okay, kalau fy pula sama juga. Cuma sekarang ni 1/2, 2x kuasa, kita tambah 3y kuasa 3 to the power of negative half juga. Multiply with 3. 3 je ke? 27y kuasa 2. 27. Differentiate ni kan? Differentiate 3y kuasa 3. So differentiate 3y kuasa 3 ni dapatlah 3 kali 3. Kenapa 27 pula? 27 pula 9. 9. 9 kuasa 2. Tak apa, puasa, I know it. Okay, so 9/2 y squared multiply with 2x plus 3y cube to the power of negative half. Ataupun kalau you nak ubah position boleh juga 9/2 y kuasa 2 bahagi square root of 2x plus 3y cube. Macam itulah either one. You nak leave, you can leave your answer like this or like this. Okay, now C ni nak jawab C ni macam mana? Guna-guna apa ni? UV ke? Substitution. Kenapa pula pakai substitution? UV ke madam? Quotient rule. Kena pakai quotient rule. Yes, very good. Quotient rule nama dia. Betul. Tapi betul lah. Yang atas ni adalah U, yang bawah ni adalah V kan? Yes. So quotient rule kata when you have something like this, we will have V U prime minus U V prime divided by
V kosong. Yes. Okay. So now, alright, let us find fx, differentiate with respect to x. Okay, letak dalam kepala bila differentiate with respect to x, you kena imagine y tu sebagai satu nombor, anggap dia sebagai satu constant. So kita hanya nak differentiate pada x dia sekarang ni. Okay, so v adalah x plus 3y multiply with u prime. So differentiate 2x tolak y with respect to x, dapat apa? 2. Dapat 2, betul. Tolak, letak u balik, 2x tolak y, darabkan dengan v prime, differentiate v terhadap x, dapat apa? 1. 1. 1, differentiate x ni kan. Faham ke tak apa saya buat ni? Faham itu. Okay, so now v squared, x tambah 3y squared. Macam tu je lah. So just solve this. We have 2x plus 6y minus 2x plus y divides by x plus 3y. Macam mana boleh dapat satu? Macam mana dapat 1? Okay, saya nak cari ni kan, v prime kan. So v X prime tu kita tengok, differentiate jadi 1. ya, differentiate Okay, jadi 1. Yes. Okay. So saya teruskan. Dia akan dapat apa ni? 6y plus y, 7y. 7y x plus 3y squared. Macam tu lah. Siap. Saya tak cek jawapan pun. Jawapan belakang betul kan ni? Mana? Betul lah tu. Okay. Mana dah tadi? Beza terhadap differentiate terhadap y pula. Jom. Fy v adalah x plus 3y multiply with u prime. Sekarang ni apa yang constant? X Constant. Okay, so differentiate y kan? So differentiate y atas ni dapat apa? Negatif 1. Yes, negatif 1. Okay, tolak u. 2x tolak y. 2x tolak y. Differentiate v prime. Dapatlah 3 sebab kali ni kita differentiate ni pula. So dapatlah 3. Divides by, samalah v squared. Okay, so x plus 3y squared. Gitu. So now negative x minus 3y minus 2, 2 pula. Ni. Ini darab ini So minus, minus 6x. And then negative become plus, so plus 3y. Bahagi x plus 3y squared. So you all akan dapat apa ni? Negatif 7x. Yes, negative 7x divides by x plus 3y squared. Okay, next. 3 exponent y squared sine 2x. Okay, so differentiate terhadap x, dia jadi apa? Apa dia apa pula? Dia apa yang constant? Kena produk dulu Kenapa kena guna? Okay, dengar. Listen here carefully. Okay, bila partial derivative terhadap x, saya pesan apa tadi? Y jadi constant. Okay, bila y constant, awak kena letak dalam kepala awak, y kuasa 2 ni ibarat satu nombor. Ibaratlah awak kena imagine seolah-olah macam nombor 10. So apa jadi pada term ni, eksponen kuasa 10 ni? Dia sekadar constant ni kan? So maksud dia
Partial takkan ada produk ke apa? So tak semestinya. Partial boleh jadi ada produk. Partial boleh ada produk. Nanti saya akan contoh partial yang ada produk. Tapi you kena hati-hati. Maksudnya product rule ni hanya apply apabila ada variable, darab variable. Dalam kes kita ni constant darab variable. So tak perlu guna product rule. Okay? Kalau kat sini X kuasa 2 juga, baru you kena, okay, contohnya lah kan. Contohnya saya ubah soalan ni 3 exponent XY squared sin 2X. Nak differentiate terhadap X. Sekarang you tengok, kat sini ada X, kat sini pun ada X. Kalau kes macam ni, baru pakai product rule. Sebab dia ada multiplication of two functions. Maksudnya ini sebagai you punya U, ini dia ada variable X, yang ni pun dia ada variable X. So Maksudnya- kena guna product rule. Maksudnya produk rule ni dua variable yang sama lah kan, baru boleh pakai, baru boleh apply. Baru boleh pakai variable darab variable. Tapi dalam kes kita yang soalan asal ni exponent y squared, dalam kepala kita kan dah imagine y itu sekadar constant, maksudnya dia sekadar nombor. So bila sekadar nombor, tak perlu pakai product rule pun. Boleh? Boleh, madam. Faham? Faham, madam. Okay, so apa jadi? Kita hanya perlu differentiate yang ni je. You just need to differentiate ni je. Yes. So 3 exponent y squared ni just a constant. So letak je dia siap-siap dekat bawah ni. Tak payah buat kurungan lah, pening nanti. Letak je balik sebab dia sekarang nombor. Differentiate sin 2x. So you dapat 2 cos 2x. Gitu je lah. So darab lah 2 kali 3 jadi 6. Exponent y kuasa 2 cos 2x. Macam tu. Boleh faham? Faham. Okey, kalau Fy differentiate with respect to y. Apa yang constant sekarang ni? Sin 2x. So x tu sebagai constant. So you kena anggap sin 2x tu ibarat nombor 10 juga. Faham tak? You kena anggap sin 2x tu sekadar satu nombor sahaja. Dia bukan variable. So you hanya fokus kepada variable y itu sahaja untuk you differentiate. Okay? So maksudnya sin 2x just a number, you just salin je balik. Salin je lah sin 2x tu. Nak letak kat belakang pun boleh. Faham tak? Dia sekadar nombor je, sin 2x. Kita hanya differentiate exponent y squared je. So differentiate exponent y squared dapat apa? 2y. Exponent 2y. 2y exponent 2y. 2y tu dah betul dah. 2y Exponent y kuasa 2. exponent y Kuasa 2. squared. Okay. So jawapan akhir kita adalah 2y darab 3, 6y exponent y squared sin 2x. Yes, like that. Boleh faham? Jom saya ada satu soalan example. Saya bagi you soalan example ni supaya you tak confuse. Example. Seperti saya bagi soalan ni. Jangan. Madam, Ya. Kenapa apa? Find first partial derivative of fxy equals to, let's say, 10x cubed y squared minus 8xy plus exponent xy minus sin minus 2x tak, minus 3x sin 7y. Gitu. Nampak tak soalan ni? Nampak? Okay. So now saya nak test kita buat fx solution. Ni betul mencabar sikit. Fx differentiate with respect to x. Okay, letak dalam kepala you all. Okay, letak dalam kepala you all. Y nombor. Y sebagai constant. Okay.
So now, sekejap saya sambung lagi soalan ni. Tambah 6x kuasa 2 tolak 5y kuasa 3. Gitu. Panjang ni soalan ni. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 terms. Okay, ni saya padam sebab ke bawah. Fx. Okay, jom kita start. Differentiate the first term. Dapat apa? 30x kuasa 2 Kuasa 2. Okay, 30x kuasa 2. tolak 8. Y kuasa Y 2. kuasa 2 tu tak payah letak. Y kuasa 2 letak mana? Letak. Y kuasa 2 kena letak lah. Oh, kena. Sebab Sebab dia dia awak kena perkali anggap dia kan? macam nombor. Anggap dia macam perkali biasa, nombor, Okey, coefficient. Kena letak dalam kepala y kuasa bila differentiate terhadap x, awak kena anggap y tu sebagai satu nombor. Anggap y ni constant. Y constant. Imagine dia macam nombor 10 juga. Faham tak? So salin balik je lah. 30x kuasa 2, y kuasa 2. Okay. Next. Integrate 8xy tu. 8y. 8y. Okay, very good. Okay, next. The third term tu dia jadi apa? Exponential tu. E Warna Y. x. Apa constant dia sekarang ni? Y. Yes, y tu constant dia. Okay, so differentiate xy terhadap y dapat y kan? So y exponent xy. Oh. Faham tak? Awak kena anggap y tu sebagai satu constant. Anggap y macam satu nombor. Faham. Okay, next the fourth term tu, term keempat. Tolak 3 sin 7y. Yes, -3 sin 7y. Because y just a constant, so jadi sin 7y tu just a number. Okay, betul lah tu. Okay, next. Tambah Last. 12x. 12x. Okay, the last one tu. Tak payah. Salin Tak balik. payah. Ya, tak payah. Maksudnya benda ni hanya sekadar constant sahaja. So differentiate constant dapat apa? Dapat 0. 0. Yes, Zero. like that. Okay, faham? Understand this concept? Faham. Okay, now kita cari Fy pula. First term dapat apa? 2y. 10x kuasa 3. Darab lah dengan 10 tu. Jadi apa? 20. 20. 20 x kuasa 3 y. Kan? Macam tu je kan? Boleh. Okay, second term. Tolak 8x. Negative 8x. The third term. X, E, X, Y. X exponent xy. Alright. The fourth term. Positive cos 7 cos Apa 1. 3x. Okay, negative 3x tu maintain sebab dia constant kan? Okay, so negative 3x tu salin balik sahaja. So you just need to differentiate sin 7y tu kan? So sin 7y you all dapat 7 apa? cos 7y. Yes, 7 cos 7y. Like this. Alright, and then the fifth term, term kelima tu No need. kosong, 0 sebab dia x adalah constant. Okay, the last one, negative 5y cube tu dia jadi? Negatif 15y kuasa 2. Yes, negative 15y kuasa 2. So yang term yang ni you boleh selesaikan lah. 3 kali 7 you dapat 21. Okay. Dia kalau you practice lama-lama you expert dah ni. Ini baru first partial derivative tau. Dia belum lagi f. Nanti next class kita akan ada fxx, fxy, fyy. Differentiate berkali-kali. Berkali-kali. By the time macam ni you mungkin akan get confused lah. That's why saya nak you faham betul-betul the first partial derivative ni supaya nanti lebih senang lah untuk higher order partial derivative. Okay, tadi tak boleh lagi kan? Adalah, ni last one. Last one ni sama je. Last one tu tukar 1/2 dulu kan, madam? Sama je ni. You all dah expert dah ni, tak payahlah 3x kuasa 3 tambah 2y kuasa 2 kuasa 1/2. Tukar je dulu. So nanti just differentiate macam biasa lah. Macam yang atas ni. Sama je. Okay. Slope. Question number 3. Kita nak buat slope ni. Oh.
Bukan next class, memang kelas ni juga ni guys. Higher order ni. Soalan seterusnya ni, higher order. Tapi kita buat slope ni dulu. Soalan nombor 3 ni. Nanti I will go for the higher order Okay, slope ni maksud dia adalah kalau dia kata slope in x direction, means we need to find del z over del x lah. So, or we have to find zx. Macam tu. Kalau slope in y direction bermaksud you kena differentiate with respect to y. Del z over del y. Or z subscript y macam tu. Okay, find the slope of the surface in the x and y direction. Jom kita cari in the x direction lah. So z equals to square root of 2x squared plus 8y. So we need to differentiate this with respect to zy pula. With respect to x. Kita buat satu lah, kita buat x. Okay, this one adalah sama dengan 2x kuasa 2 tambah 8y to the power of half. So 1/2 bawa ke depan. Macam biasa tadi 2x kuasa 2 tambah 8y to the power of negative half. Multiply with 4x. 4x. Yes, 4x. So we will get, potong je lah kan. So 2x per 2x kuasa 2 tambah 8y. Okay. Now it said that the point berada pada titik 21. Okay, so add to 1. Add to 1. Zx samalah dengan 2 darab berapa ni? X just 2 lah. Bahagi 2 darab 2 kuasa 2 tambah 8 darab 1. So you kira je lah. 4 over square root of 2 kuasa 2, 4 ke 2, 8, 8 tambah 8, 16. 16, 4. So 4 bagi 4 jawapan dia 1. Betul ke? Salah. Jawapan dia 1 ni. Betul lah 1. So yang slope in z direction tu you boleh cari dulu sendiri lah ni higher order partial derivative ni. Jom kita tengok nota dulu sebelum kita go for this. Okay. Higher order partial derivatives bermaksud kita perlu differentiate 2 kali. Okay guys, kalau you have fxx means you differentiate terhadap x 2 kali lah. Kalau terhadap y, so 2 kali terhadap y. Okay, dia boleh juga kalau kita mula-mula differentiate terhadap x, lepas tu differentiate terhadap y. Yang ni adalah differentiate terhadap y dulu, lepas tu differentiate terhadap x. Macam tu lah. Okay, now secara logiknya saya nak tanya you all lah, higher order partial derivative. Tanya apa tu? Sekejap, saya tulis dulu. Ni nota, nanti kan nak share nota ni kat you all. Okay, fxx kita ada fyy kan tadi. Okay, soalan saya fxy sama tak dengan fyx? Tak. Tak. Siapa jawab sama? Ada yang jawab sama? Tak sama. Sama ke tak sama? Dia sama kot akhir jawapan tu. Okay, dia sebenarnya sama. Okay, cuma yang Not sure berbeza adalah dia punya proses tu berbeza, tapi jawapan akhir dia adalah sama. Dia sebenarnya sama je. Okay, sebab nanti kita akan guna juga fxy, fyx ni dalam topik 3.5. Okay, dah lalang tu. Jom kita buat soalan ni.
Senang sangat lah soalan buku ni. Saya ubah lah, boleh tak? Example, given that fxy equals to, let's say we have 5x squared y cubed plus 10x squared minus exponent xy sine 2x. Dah lah. Okay, sampai sini. Find fxx, fxy and fyy. Okay, ada 3 tu. So, solution. Okay. First of all, cuba cari fx, differentiate with respect to x. Jom. Apa dia? 10x y kuasa 3. 10x y cube. Okay, lepas tu differentiate Tambah dengan x square. 20x. Tambah 20x. Okay, lepas tu? Tolak y Y, to X, power of Y. x, y. Tengok ni. Tadi you all tanya saya kan, madam bila nak pakai product rule? Product rule. You nampak tak sekarang ni? Beza dia. Ni dia ada x, kat sini dia ada x. Okay, so you have to use product rule. Okay, tapi bila differentiate terhadap y, perlu pakai product rule tak? Tak. Tak Tak perlu. perlu, yes. Sekarang ni kita perlu pakai product rule. Okay, jom kita selesaikan soalan ni. Let's say here u, here v. So product rule, uv prime plus vu prime. So minus uv prime. So exponent xy, differentiate sine to x, we will get 2 cos 2x. Yes. Tambah Sin 2x. sine 2x darab Y. y yexy lah. Macam tu. Okay, tutup kurungan. Okay, now selesaikanlah. Ni baru fx tau. 10xy kuasa 3 tambah 20x tolak 2 eksponen xy. Sekejap, saya nak kumpulkan dia senang sikit. Eksponen xy can be taken out. Boleh faktorkan kan? So 2 cos 2x tambah sin 2x macam ni. Okay, boleh faham Oh, satu lagi y, sorry. Y saya tertinggal. Y sin 2x. Okay, now ini baru fx tau. Soalan nak fxx. So differentiate lagi sekali terhadap x. Differentiate lagi sekali terhadap x dapat apa ni? 10 y kuasa 3. Okay, 10y cube. Lepas tu tambah 20. 20. Okay, next. Perlu pakai product rule tak? Expand dulu Tak payah expand. Anggap ni sebagai you all punya v. Yang ni nak cari x kan. So again, guna product rule Kena lagi. Kena lagi sebab semua product rule. Semua variable sama. Ada x, semua ada x. So now tolak u v prime. So u is exponent xy, v prime adalah differentiate 2 cos 2x with respect to x. Dapat apa? Negative 4 sin 2x. Lepas tu tambah y sin 2x differentiate terhadap x dapat apa? 2 y sin 2x. Y, betul. Kenapa pula sin lagi? Cos, sorry. Cos 2x. Okay, very good. Lepas tu tambah benda lah tu semualah. Salin je balik. 2 cos 2x tambah y sin 2x. Differentiate exponent xy terhadap x. yex. yexy. Okey, dah tutup kurungan besar ni. So hasil dia ialah 10y cube plus 20 minus
Exponent XY ni can be taken out. So kita kembangkan yang kat dalam ni sajalah. So kita akan ada negatif 4 sin 2x plus 2y cos 2x plus 2 cos 2x plus y. Y apa? Y kuasa 2 kan? Ni. Hati-hati ni y kuasa 2. Y kuasa 2 Sin 2x. 2x. Okey dah. Settle. Madam, Ya saya. soalannya soalan macam ni masuk test kan? Final. Lepas tu soalannya kalau macam sepatutnya jawapan tu boleh simplify lagi, boleh factorize lagi, Oh tak tapi apa. Jangan pening-pening. Tinggal je bawa macam tu. tinggal je kan? Takut Tinggal je. nanti yang jadi salah pula. Kan awak simplify jadi salah pula. Okay, next cari fxy. fxy. Okay, nak cari fxy kena refer apa? Kena X. X. FX. Ambil fx tadi. Yes, very good. So you kena ambil yang fx yang ni. Sekejap, saya copy. You jangan ambil yang asal tau. Sebab asal f saja. Dia belum differentiate lagi. You kena ambil fx. Sebab sekarang kita nak differentiate terhadap y pula. So kita ambil yang ni. Okay, we have ni kan, so differentiate terhadap y. Okay, hati-hati sekarang ni you kena anggap apa yang constant. Ada X. x. X constant. Ingat kita nak differentiate terhadap y sekarang ni. Terhadap y. So x tu sebagai constant. Okay, so jom kita differentiate. 10xy cube. Dapat apa differentiate terhadap y? 30x y Yes, kuasa 2. 30xy squared. Okay, very good. How about 20x? Tambah Kosong, madam. Kosong. Ya, betul. Kosong. Tak payah tulis apa-apa lah. Ataupun letak kosong-kosong lah. Kalau tak payah tulis apa-apa Yes. Okay, lepas tu exponent xy 2x. Ni. Yang ni tak payah guna product rule kan? Kenal kan? Okay. Okay, kita kena pecahkan dia supaya you tahu yang satu kena guna product rule ataupun yang tidak Kejap, saya bawa ni ke bawah. Okay, bisa kata kita pecahkan dia ni. 10xy cube 20x tolak eksponen xy. Okay, darab 2 cos 2x. Satu lagi negatif eksponen y eksponen xy sin 2x. Okay, now dah settle first term, second term pun dah settle, dapat kosong tadi. Okay, yang third term ni you kena product rule tak? Tak payah. Okay, very good. So apa jadi? Tolak apa? EX. AX. X, Y, Y betul. Okay, Y. X, E. Yang constant ni adalah X kan? So X kat depan lah kan? Yes. So dia jadi X, E, X, Y. 2 cos Darab 2x. 2 cos 2x. Macam tu. Okay, lepas tu yang the last term tu kena pakai product rule tak? Yes. Yeah. Tapi which one yang you all punya product rule tu? Y Sin tu terlibat tak? Ya, sin tu tak terlibat Hanya Y dengan Dengan E. hanya Y ni dengan yang ni saja. Exponent ni. Sin 2x tu just a constant. Okay, so dia akan jadi negatif sin x ni, sin 2x ni tak terlibat. So duduk diam-diam kat situ. Okay, so kita ada Y U V prime. So Y V prime adalah X. Exponent XY kan? Faham tak? Faham. You kalau saya tak tulis tak faham pula ni. UV. Macam tu. Okay. Sin 2x just a constant. Dia just a constant. Boleh, madam? Boleh Sekejap, saya rasa saya kena
Sebab dia constant tu, negatif sin 2x duduk diam-diam kat luar. Macam tu. Baru faham kan? Okay. Ya, madam. Tu tambah VU prime sin 2x darabkan dengan 1. 1. Yes, very good. So dah lah, dapatlah jawapan fxy Sekejap, sama dengan madam, Ya, saya. kenapa kena ambil sin 2x sebab sin 2x bukan V dia eksponen Salah saya. XY. Ini pun merepek-repek. Sorry. Okay, UV prime, VU prime, UV prime plus V eksponen XY. XY. Masya Allah. Darab 1 lah gitu. Betul, Sin dia kat madam. luar. Yes, Okay, thank you. welcome. Suka juga Okay, 2x eksponen XY cos 2x. Kembang lagi. Jadi apa ni? Negatif XY eksponen XY sin 2x. The last one tolak eksponen XY sin 2x. Okay. Boleh? Faham? Boleh, madam. Okay. Now kita buat FYY. FYY you kena cari asal lah. Sekejap saya copy yang asal ni. Okay. Cari FY dulu. FY apa? 150. Kenapa sampai beratus-ratus tu? 15 madam. Y Sekejap. kuasa 2 X kuasa 2. 3 kali 5 je. 15. 15 Okay. Lepas tu 10x squared tu? 0 Kosong, madam. 0. Kosong. Lepas tu? YES. Ada produk. X E Ada dot produk ke? Ada Saya dot tak produk. Ada ingat. produk Tak ke? payah. Tak payah kan? Tak payah. Tak payah sebab X tu constant. So tak perlu produk dulu pun kat sini. So differentiate terhadap Y hanya yang terlibat adalah ini saja. Eksponen ni saja. Sebab sin 2X tu just a constant. So kita dapat apa ni? Tolak YESY. YEXY. Ya ke Y? eksponen X. X. YEX. XY sin 2X. Sin 2X. Nanti kuis 3 hati-hati tau. Dia kadang-kadang soalan macam ni student confuse juga. Okay, next FYY. 30 30. X kuasa 2 Y. Y. Lepas tu, ada kena guna product rule tak? Tak payah. Tak ada. Tak payah kan? Sebab semua ni constant. X tu constant. So dia jadi apa tu? So dia jadi 2X. X kuasa 2. E. X kuasa 2 lah. Faham tak? Kau perkali dia kan X kan? X tu bawa ke depan kan? Yes. Yes. So X kuasa 2, eksponen XY sin 2X. 2X. Dah. Settle. Boleh faham? Boleh dah. Boleh dah Okay. Sebab soalan dalam buku ni macam simple sangat. Sebab saya tukar. Okay, 5 pun simple. Kita tengok soalan last ni. Question number 6B. Copy. Boleh je lah kita buat AB. Solution. Soalan A tu dia nak apa guys sebenarnya? Ni, A ni. Ni dia nak W, X, Y. Faham tak? W subscript X, Y.
W, tulisan saya pun. W, X, Y macam tu. Yang ni dia nak W, X, X. Okay, jom kita cari W, X dulu. Okey, dia macam ni. Bila ada 3 variable, bila ada 3 variables macam ni, bila W with respect to X, bermaksud lagi 2 tu adalah constants. Okey, bermaksud dalam kes ni, Y constant, Y and Z are constants. So, bila kita, dia macam ni. Okay, slowly. Bila you differentiate terhadap X, maksudnya X tu variable lah kan? Yes. X ni variable. So, apa yang tak ada tu, itu jadi constants. Maksudnya dalam kes kita sekarang ni, bila kita differentiate W terhadap X, bermaksud Y dengan Z tu sebagai satu nombor. Anggap dia sebagai constants. 2 constant kita. Y dengan Z. Okay. So, differentiate cos X, Y, Z terhadap X. Apa yang constant? Y, Z. Y, Z. So, constant tu bawa ke mana? Ke depan. Depan, yes, very good. So kita ada Y, Z. Differentiate cos dapat negatif atau positif? Negative sign. Negatif. So negatif Y, Z sin X, Y, Z. Macam tu. Okay. Second term? Differentiate terhadap X? Kosong ke, madam? Ya, dapat kosong. Pandai. Kosong. Kenapa kosong? Sebab Y dengan Z sekadar constants. Yes, Faham? madam. Faham. Okay. The last one, exponent, negative exponent YZ. Dapat apa? Kosong juga. Dapat kosong juga, yes. Sebab dia sekadar constants. Dia tak ada variable X dalam tu. Boleh faham? Boleh, Madam nak tanya. Ya. Kalau kan tadi cos X, Y, Z. Kalau kat situ ada 2, so maksudnya 2 tu bawa pergi depan juga kan? Okey. Maksud awak macam ni. Cos 2XYZ macam tu. Betul. 2YZ tu bawa pergi depan kan? Ya, dia jadi sama dengan negatif 2YZ. Yes, sin 2XYZ. Gitu. Okay. So, W nak apa? WXY. Next, differentiate terhadap Y. So, kena refer yang mana? Yang asal ke yang WX? WX. Okay, WX. Okay, now you nak differentiate negative Y. Okay, you nak differentiate terhadap Y sekarang ni. Okay, saya highlight Y ni. So, apa yang constants dalam kes kita sekarang ni? Z dengan X. Ya betul. Dalam kes kita yang kedua ni, yang constant adalah Z dengan X constants. Kalau tadi yang constants Y dengan Z. Y dengan Z constants. Dalam kes yang kedua ni sebab kita differentiate terhadap Y pula, jadi X dengan Z tu yang constant. Okay, now you tengok soal terms yang you nak differentiate tu, dia ada Y tak dalam? Ada, madam. Ada, dan ada 2 pun kan? So kena pakai apa ni? Product rule. Product rule, yes. So you kena pakai product rule. You kena anggap ini sebagai U dan you kena anggap ini sebagai V lah. Okay, so U V prime. YZ. Negative YZ. Okay, differentiate sin XYZ terhadap Y dapat apa? XZ. XZ. Cos XYZ. XYZ. Okay, good. Tambah Sin XYZ. sin XYZ. Negatif 1. Negatif 1. Ya ke negatif 1? Negatif Z. U prime. Yes, negatif. Betul. Negatif Z. Sebab Z tu constant kan? Ya, betul. Okay, so samalah dengan last kali. Daratlah semua sekali tu. Negatif X, Y, Z squared cos X, Y, Z tolak Z sin X, Y, Z. Gitu. Boleh faham? Faham, madam.
Okay. How about WXX? Integrate D Differentiate tu. yang X tu juga. X tu, Ah. WX tu. Lagi sekali. Okay. Differentiate yang atas ni kan? Yang atas ni juga. Okay, now yang atas ni dia ada X tak? Dia ada satu. Ada sign Ada X. satu. Okay, perlu pakai produk dulu tak? Tak payah. Tak perlu. Tak perlu. Okay, so what happened? Jadi Apa yang Y constant? kuasa 2, Z kuasa 2. Betul. Jadi negatif YZ darab dengan YZ lah kan? Okay, so negatif sekejap. Negatif YZ kuasa 2 lah. Differentiate sign dapat cos Cos X, Y, Z. YZ. Dah settle. Itu je lah. Okay. Now, jom kita tengok soalan nombor 7 ni. Find the volume of, the volume of a right circular cylinder equals to V by R squared H. Okay, dapat je soalan dalam final exam nanti, you kena highlight the keywords. Okay, kalau dalam contoh soalan nombor A ni, dia kata rate of change of V with respect to R, itu bermaksud dia nak del V over del R. Del sebab dia partial. Dia ada dua variable sekarang ni. V equals to pi R squared H. So R variable, H pun variable. So sekarang ni bila del V over del R, kita dapat apa? V equals to pi R squared H. Differentiate V terhadap R dapat? Dapat 2 2 pi R. R. Ya, 2 pi R H. Okay. Yang V ni pula, the rate of change of V with respect to H. Bermaksud dia nak apa? Del V Delta V over V H. over H. Yes, del V over del H. Okay, very good. So berdasarkan V equals to pi R squared H ni tadi, del V over del H bersamaan dengan? Pi R square. Yes, pi Del R R squared. Okay, very good, well done. So jom kita tengok soalan C dengan D. Copy. Soalan apa tadi? Question number 7. Okay. Question 7. Okay. Kita ada V equals to pi R squared H. Soalan C, dia nak rate of change of V with respect to R. Dia bagi nilai H equals to 5, lepas tu R equals to 9. Alright, dia nak del V over del R equals to 2 pi R H. So bersamaan dengan 2 pi darab dengan 9 darab 5 lah. So jawapannya apa ni? 90 pi. Betul. 90 pi. 90. Okay. Yang D tu? Ni C. D, dia nak apa? Instantaneous rate of change of V with respect to H. Del V, del H. Nilai dia sama kan? R equals to 9, H equals to 5. So del V over del H sama dengan pi R squared. Okay, sekarang ni H tak ada effect pun sebab dia tak ada H dalam ni. So we just ganti je lah. 9 squared. So we will get 81 pi. Yes, 81 pi. Jom tengok soalan nombor 8. Adam, Ya, saya. test memang keluar dalam bentuk application ke? Final nanti. Yang ni maksud dia application kan?
Application. Dia finally. tengok pada soalan lah. Sometimes kita keluarkan application, sometimes kita keluarkan soalan direct. Tengok pada soalan. Tu kena faham ayat dia kan. Ya, kena faham ayat dia. Rate of change of apa terhadap apa. Gitu. Okay, now soalan nombor 8 ni menarik sikit. Question A tu, kalau you baca, dia tanya apa tu? Rate of change of pressure with respect to temperature. Yes. Bermaksud dia nak apa? Del P over del T. Macam mana? Del apa? Del P over del T. over del T. Ini dia nak del P over del T. Okay, so now kita ada formula kita PV equals to KT. So first step, bila P duduk atas, make sure you jadikan P sebagai subject dulu. So ubah position variable ni, KT over V macam ni. Okay, so now dah boleh dah lah. Del P over del T sama dengan apa? K over V. Betul, K over V lah. Faham tak guys? Faham. Macam mana? Okay, slowly. Okay, apa constant? Okay, sekarang ni del P over del T kan, dia seolah-olah kalau you confuse, you buat macam ni, P, T kecil macam tu. So apa yang, dia punya function macam gini tau. Ni, P equals to KT over V. Okay, so you nak differentiate terhadap T, subscript T. Betul? So apa yang constant? K dengan V. K dengan V, yes. So you kena anggap seolah-olah macam Y equals to K tu nombor 3, V tu nombor 5, 3/5X. You nak differentiate Y prime, dapat apa? 3/5. The same thing happen here, sama juga. Faham tak? So sama juga. So del P over del T adalah sama dengan K over V. Gitu. Yes. Boleh? Sebab tu saya kata imagine dia macam satu nombor. Anggap dia orang tu macam nombor. Okay, now dia bagi nilai apa ni? Temperature 80, volume 40. 40 in. 80, volume 40. Lagi dia bagi apa nilai apa K sama dengan 2. So dia suruh cari del P over del T sama dengan K over V. Tak ada effect pun T tu kan. So K over V 2/40 lah. So dapat 1/20. Dah lah. Boleh faham? Boleh. Okay, yang B ni dia nak apa? Rate of change of volume with respect to pressure. Apa maksud dia? Del V over del P. Dia nak del V over del P. Okay, yang B ni dia nak del V over del P. Sama dengan apa? So first of all, saya pesan apa tadi? PV equals to KT. Tengok yang belah atas. Belah atas kita V. So jadikan V sebagai subjek. So jadikan V duduk seorang-seorang kat situ. Ya, jadikan V duduk seorang-seorang kat situ. So dia adalah KT over P. Okay, so now you nak differentiate V terhadap P. Apa yang constant? KT. K dengan T. So apa? Bila differentiate dapat apa? Negatif. You kena anggap KT tu macam satu nombor. Misal kata Y equals to 3 kali 5. Tak lah, nombor lain nanti you confuse. Okay, 2 kali 7X. So bila differentiate dapat apa? Negatif. Negatif. 2, 7. Negatif 14 lah. Darab kan? Per 1. X kuasa 2 lah. Dia tu.
Y equals to 3. Buat naik dulu kan? Contoh, Okay. Y equals to Faham. 3. Oh, betul. Muhammad Tiga Rasulullah. negatif 1 kan? Lepas tu tolak 1. Ya. Tambah tu turun jadi 2 Aduh. lah. Ya, tolak 1 kan. Macam mana you all ni? Ubah Sorry. sikit je dah gelabah-gelabah siput kan dah cakap. Betul je. So, sama lah dengan apa ni? Ni jadi apa? Negatif. Negatif. Dia Sudah. KT over Negatif. P square. Lama sangat KT over P equals to 2 lah. Kenapa lama sangat fikirnya tu? Variable kita P sekarang ni. So P tu equals to 2 lah. Alright. So now dia bagi apa? Dia nak apa? Dia bagi 40 sama je nilai dia. Volume 40, temperature 80. Betul je. Volume 40, temperature 80. Lepas tu K sama dengan 2. Dia tak bagi kita apa? Dia tak bagi P kan? You have to find P. Madam. Ya. Sekejap. Yang P sekarang P tu kat bawah kan? Sepatutnya dia tak ada negatif kan? Kenapa pula tak ada? Ada je. Ada sebab tadi angkat. Okey, saya tak habis lagi ni. Yang ni. Differentiate Y prime ni dapat apa? Negatif 3 S. Negatif 3 kan? Oh, okay. Lepas tu S equals to negatif 2 kan? Okay. Sorry. Negatif tu masih lagi berada di situ. Okay, yang confuse lagi Okay, so now PV equals to KT. PV equals to KT. So nak cari P, find P. So P sama dengan KT per V. You calculate dulu. So K 2, T 80. You ada calculator? Bahagi dengan 40. So ini you dapat apa ni? 80 bagi 20. 4. Jadi 4 Okay, lepas tu del V over del P sama dengan negatif K T over P square equals to negatif K sama dengan 2 darab dengan temperature 80 bahagi 4 kuasa 2. Dapat apa ni? 160 bagi 16. Negatif 10. Negatif 10. Betul ke jawapan dia? Negatif 10. Betul lah. Okey. So dah habis dah topik ni untuk hari ni, untuk minggu ni. Kita tahu sampai 3.2. 3.3 and 3.4 week 9. So minggu depan you all break 1 minggu cuti, happy holidays, selamat berpuasa. Lepas habis minggu cuti naik balik, ada kelas balik lah. Nanti saya akan inform kat group WhatsApp So understand guys? Understand, madam. Yes, madam. Boleh faham? Okay. Alright. So that's all. Kuis lepas mid-sem. Yes. So bertenang dulu lah minggu ni, minggu depan. Minggu ni relax dulu lah. Subjek lain dah ada test, dah habis test ke? Yang Belum. Belum ada banyak. So boleh fokus dulu pada test subjek lain lah. Dan apa-apa saya akan announce dekat group WhatsApp, don't worry. Okay guys, thank you very much. Can dismiss the class. Thank you, madam. Welcome. Thank you, madam. Thank you so much. Welcome. Bye. Bye.